Mari bersama kita ikuti segmen motivasi pagi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala habibil karim Sayyidina Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Bersama saya Ustaz Jafri Abu Bakar Mahmudi dalam rancangan Motivasi Pagi di IKIM FM terbitan Puan Maslina Alias. Dan subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, dalam kita nak melakukan apa sahaja dalam kehidupan kita bermula hari ini, ingat, mulakan hari kita dengan doa sebagaimana yang telah diajarkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apakah doanya, tuan-tuan? Mari kita angkat tangan sama-sama ni pagi-pagi kan, insya-Allah. Angkat tangan, kita doa sama-sama macam yang didoakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Apa yang kita minta pada pagi-pagi ini, tuan-tuan? Seperti yang diajar oleh Nabi SAW ni, minta 3 perkara. Nak mula hari tu, sepanjang hari ini sampai ke malam, sampai kita nak tidur balik nanti, kita akan dihimpunkan dengan 3 perkara ini, dan kita nak minta kebaikan yang paling best, yang paling hebat di sisi Allah SWT daripada 3 perkara ini. Yang pertama, minta ilman nafi'a, ilmu yang bermanfaat. Dalam kehidupan kita seharian, macam-macam bentuk ilmu yang kita boleh dapat. Kadang-kadang, tuan-tuan, yang kita dapat ilmu-ilmu yang baik, alhamdulillah. Tapi ilmu yang baik itu takdirnya tak menjadi manfaat. Macam mana ilmu yang bermanfaat ni? Ilmu yang bermanfaat ini, tuan-tuan, subhanallah, dia akan menjadi kebaikan dalam kehidupan kita. Kalau ilmunya berkaitan dengan amalan-amalan akhirat, maka dia akan berubah menjadi amalan-amalan yang boleh kita lakukan dengan sebaik mungkin. Kalau dia berkaitan dengan urusan kehidupan dunia, maka dia akan dia akan melakukannya dengan penuh keberkatan dan subhanallah dalam bimbingan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ilmu yang bermanfaat yang kita boleh dapat, yang kebaikannya akan kita dapat di dunia hingga ke akhirat. Kadang-kadang, tuan-tuan, Allah Musa Ismail rosak kita tepi jalan. Orang cakap, ini pasal apa ni Ustaz Ismail? Oh, kereta rosak. Mari kita tengok, buka-buka. Oh, dia kata, kalau macam ni nak kena buat macam ni, buat macam tu. Oh, kan dah dapat satu ilmu tu, Salih Alaihi Muhammad. Ataupun kita buka-buka YouTube, buka-buka Allah Musa Ismail, buka WhatsApp, kita buka Facebook, dengar pula perkataan-perkataan orang yang tak cantik, yang buruk. Pun ilmu juga. Ilmu keburukan. Maka tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah sekalian, dalam kehidupan kita seharian ni, kita nak semua ilmu yang Allah nak bagi dekat kita tu ilmu-ilmu yang bermanfaat. Ingat, bila sebut bermanfaat, dia akan menjadi kebaikan kepada kita di dunia hinggalah ke akhirat. Tuan-tuan, itu yang pertama. Yang kedua, apa yang kita minta pada Allah Subhanahu wa taala? Yang kedua, kita minta rizqan tayyiba, minta rezeki yang baik. Tuan-tuan, subhanallah, salli ala sayyidina Muhammad, bagi orang Islam tak perlu bicara lagi tentang rezeki yang halal. Salli ala sayyidina Muhammad, tak perlu bicara lagi tentang rezeki yang halal. Sebab kalau sebut orang Islam, kalau sebut orang-orang beriman, rezeki yang halal patut dan wajib dah untuk dia cari. Tak perlu bincang lagi. Tapi yang kita harapkan bukan setakat yang halal, tetapi halalan tayyiban, halal lagi baik. Semua bentuk rezeki, tuan-tuan, jangan anggap rezeki itu duit saja. Salih alaihi wasallam, jangan anggap rezeki itu makan saja. Rezeki dia boleh main dalam macam-macam bentuk dalam kehidupan kita. Tuan-tuan, apa yang kita harapkan daripada Allah, semua rezeki yang Allah akan kurniakan kepada kita sepanjang hari ini ialah rezeki-rezeki yang baik, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, yang boleh menjadi kebaikan kepada kita dunia hingga akhirat. Tuan-tuan, subhanallah, salli ala sayyidina Muhammad. Tuan-tuan cuba fikir tengok,
Kita ni tuan-tuan, Allahumma salli ala Muhammad, kadang-kadang kita kerja kat office. Salli ala Sayyidina Muhammad tuan-tuan. Tuan-tuan mencuri tak dekat office? Tak kot, takkan curi kot. Tuan-tuan ada tak menipu dekat office? InsyaAllah. Tuan-tuan ada tak Ustaz Ismail ambil benda haram, makan benda haram? Ada tak? Tuan-tuan, subhanallah Ustaz Ismail, kadang-kadang kita buat dalam keadaan kita tak sedar. Kita janji nak masuk pukul berapa sampai pukul berapa, tapi kita tak masuk. Ada berapa jam dalam urusan pekerjaan kita yang patut kita bekerja, tapi kita tak bekerja, tapi kita mengambil gaji yang sempurna. Allahumma salli ala Muhammad tuan-tuan. Nah, salli ala Muhammad. Berapa banyak kita yang kita tak sakit, tapi kita bagi tahu kita sakit, kita tipu MC. Salli ala Muhammad. Kita claim yang tak sepatutnya, dapat RM80, kita claim RM120 sebagai contoh. Tuan-tuan, sehingga dia menjadi satu benda yang terbiasa dalam kehidupan kita, sehingga kita rasa macam dia tak ada apa-apa dah. Ini yang kita tak mau tuan-tuan. Orang Islam patut jadi orang yang paling amanah, sebab dia meyakini bahawa bukan sekadar manusia melihat apa yang dia buat, walaupun manusia tak nampak apa dia buat, tetapi Allah melihat apa yang dia lakukan. Sallallahu alaihi wasallam tuan-tuan. Jadi tuan-tuan, orang Islam tak patut buat benda-benda yang macam ni. Tuan-tuan, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Teringat saya dalam sebuah riwayat yang menceritakan seorang sahabat yang subhanallah dia terbunuh dalam satu peperangan. Akhirnya dia mati, subhanallah. Sehingga para sahabat kata, untunglah dia Rasulullah, untung dia mati syahid. Dia duduk dalam peperangan. Nabi SAW pun ada. Nabi SAW kata apa? Tidak, demi Allah yang jiwa Muhammad berada dalam genggamannya, sungguhnya pakaian dia pakai itu sedang dibakar daripada neraka. Para sahabat pun macam keheranan, kenapa demikian Rasulullah? Kenapa demikian Rasulullah? Sebab pakaian itu dia ambil daripada harta rampasan perang yang diambilnya tanpa izin. Tuan-tuan boleh bayang tak? Patutnya dia bukan setakat mati syahid, tuan-tuan, sebelum masuk syurga Allah, tetapi dah lah tak mati syahid, tuan-tuan, Allahumma salli ala Muhammad, pula dia azab dengan dibakar daripada api neraka. Sebab apa? Sebab mengambil sesuatu tanpa izin. Kita kat pejabat tuan-tuan, macam-macam barang kita ambil. Kadang-kadang ada pen, ada kertas. Salli ala Muhammad tuan-tuan. Nah, alatan-alatan pejabat yang kita bawa balik ke rumah kita. Salli ala Muhammad. Tengok anak kita balik daripada sekolah, isteri kita, tengok abang tu apa yang dia bawa balik tu. Allahumma salli ala Muhammad. Oh, pen, kertas. Ni pen ni siapa punya ni? Oh, ni nama orang lain. Ni pensel ni siapa punya ni? Nama orang lain. Ni ambil ni minta ni. Oh, tak minta ayah. Oh, tak minta, macam mana nak berkat ni kalau dia ambil barang orang tak minta ni? Curi namanya. Oh, marah kat anak dia. Lepas tu dia tanya balik kat anak dia, oh, tak cukup pen ke? Tak cukup kertas ke? Tak cukup ayah, tak cukup. Nanti ayah pergi kat office tu, ayah pergi kat pejabat tu, belambat pen ada. Oh, anak dia tengok di atas bawah, serupa je ayah. Oi. Jadi tuan-tuan muslim, kita dah immune dengan suasana tersebut, perbuatan tersebut, sehingga kita rasa macam barang pejabat itu barang kita, waktu pejabat itu hak kita. Maka tambah-tambah kita sekarang ni yang mungkin ada dengan kita yang bekerja daripada rumah. Berapa ramai orang yang betul-betul bekerja daripada rumah dia? Adakah waktu itu tuan-tuan dia tidur, subhanallah, dia membuat urusan-urusan dia sendiri yang sepatutnya bekerja dan sebagainya. Tuan-tuan, apa yang kita harapkan ialah rezeki kita, pendapatan yang kita dapat, yang kita nak bagi makan kepada anak dan isteri kita itu ialah daripada yang halal, bukan setakat halal, dia baik untuk dimanfaatkan oleh seluruh ahli keluarga kita. Patutlah tuan-tuan, kadang-kadang anak-anak kita tak mau dengar cakap kita, tuan-tuan, nah, rumah tangga kita jadi hilang berkatnya, kita hilang keinginan untuk melakukan ibadat. Kalau kita dapat melakukan ibadat pun tuan-tuan, kita tak merasakan kekhusyukan dan kesedapan dalam ibadat kita tu. Sebab apa tuan-tuan? Yang saya takut ialah dia terhasil daripada, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, dia terhasil daripada, Allahumma salli ala Muhammad, pendapatan yang kita ambil yang ada unsur-unsur syubhah daripadanya. Kita tak mau macam ni. Sebab tu kita berdoa pada Allah, ya Allah, pada hari ini ya Allah, engkau kurniakanlah kepadaku rezeki yang baik. Dan yang ketiga, kita minta pada Allah pada setiap pagi, wa amalan mutaqabbala, amal yang Allah terima. Kita buat amal macam-macam. Tuan-tuan boleh bayang tak, daripada bangun tadi subuh, subhanallah, sebelum subuh kita mungkin ada di kalangan kita yang bertahajud, ada yang 2 rakaat sebelum sembahyang subuh, ada yang sembahyang subuh berjamaah, ada yang baca Quran, ada yang berzikir, beristighfar.
Tuan-tuan, agak-agaklah daripada semua amalan yang kita buat tu, yang mana satu Allah terima agaknya. Kita solat, tuan-tuan, subhanallah, berapa banyak waktu daripada kalangan yang kita solat itu yang betul-betul kita khusyuk kepada Allah dalam solat kita. Berapa banyak daripada amalan-amalan kita buat tu yang betul-betul kita letakkan diri kita di hadapan Allah SWT. Kita solat kita penuh dengan hayal, solat kita penuh dengan kelalaian. Ibadat yang kita buat tu kadang-kadang ada unsur riak, kadang ada unsur-unsur solat ala Muhammad, takabur, macam-macam benda yang boleh menyebabkan pahala amal kita hilang begitu saja. Maka kita harap 3 perkara ini Allah kurniakan kepada kita. Yang pertama, kita harap supaya Allah SWT ilmu yang kita dapat pada hari tersebut ialah ilmu yang bermanfaat. Yang kedua, kita harapkan supaya rezeki yang kita dapat pada hari tersebut ialah rezeki yang baik. Dan yang ketiga, kita harapkan seluruh amalan kita akan diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan menjadi manfaat kepada kita. Wallahu Subhanahu Wa Taala a'lam. Motivasi